Tá, com essa boss mal nem igual lá. Boss mal? Ah. Boss mal. Udah blast nih. Wah. A bomb has been planted. Yeah, sunny. Mission accomplished. A bomb has been planted. Mission failed. Headshot. Nice. Reloading. Gas. Proceed to Alpha. Plan A naik tangga, plan A naik tangga. Dah, ada yang kejar aku ni. A bomb has been planted. Mission failed. Baik.
rekam. Kiri. Zingas apa Zingas? Zingas ni, dog. Apa? Mah, pinjam shotgun mah. Mission failed. Mah punya ada pilih black. Main masa je lah. Tunggu je dia keluar, tak cari. Tak kejut aku lah. Kena aku tak? Cek kat atas, cek kat atas. Ada kat tangan ni, ada kat aku ni. Ada. Mana tu? Mission accomplished. Kasih ketatnya ke. Mid. Ada, tangkap. A bomb has been planted. Mana ada pro biasa je, Rosma gila je pro.
Mission failed. Mission accomplished. Reloading. Mission accomplished. Good game. Kebal. Kebal. Tak mana dah habis.